sikit lah. Ya bang. Kalau bulan puasa petang je. Bulan puasa. Selalu jam berapa sampai jam berapa? Mana pagi? Pagi ke bulan puasa? Tak kisah kat mana-mana. Kalau pagi pukul 8 dah ada lah. Sampai 11 macam tu. Bulan puasa pukul 4 ke 3 lebih. Oh, selalu memang kat sini lah. Selalu kat sini. Telur di sini nak bawang tak? Boleh? Nak. Roti sarang burung bang? Berapa bang? Dua. Apa beza biasa dengan special? Special ada telur. Biasa dia balut dengan telur. Dia balut dengan telur? Tapi kalau biasa tu dia balut dengan telur. Kalau biasa? Kalau tengah-tengah dia tak ada telur? maksudnya kalau biasa tu bertabak biasa. Tak. Roti sarang. Roti sarang burung. Roti sarang burung tak ada daging. Kalau murtabak ada daging. Tak, roti kan ada dua ni, roti sarang burung SPL. Itu daging dengan ayam. Oh.